Ini yang saya menafikan ya, yang saya terlibat. Apa yang saya lihat ya, itu bukan kenyataan daripada artis itu. Itu adalah kenyataan daripada orang lain. Orang lain yang mengambil, mengaitkan saya. Ya. Saya dah cek semua fitnah-fitnah tersebut, tidak ada kenyataan daripada artis tersebut. Jadi you all boleh tanya dia lah. Saya ramai kenal artis. Ya. Sebab saya seorang ahli perniagaan juga. Ya. Dan saya juga mempunyai sebuah syarikat entertainment, supply equipment dan sebagainya untuk entertainment. Dan artis pun ramai kenal saya. Azman tu dah terima kenal lah. Kenal, ramai lagi kenal. Kena jumpa lah. Ya, ramai kena jumpa. Siti Nurhaliza pun saya jumpa. Artis-artis lain pun saya jumpa.